tanya owner dia ni. Dia tanya ni. Alamak. Dia macam ni. Boleh angkat. Boleh eh? Boleh. Dah dapat lah dia punya pair dia. Dia add on kalau dia telik lah video. Boleh kan? Kau boleh main lagi. Video. Ni bang. Ni 500. 500 ke? Serius tak? Macam Combo ni. combo. Mana tahu abang ada. Ya. Hah? Oh, macam ni? Kau nak pegang ni eh? Nak pegang ni eh? Kau nak rekod ke gambar ni? Ada video. Tengah video. Okey, aku tekan ni eh? Boleh lah, boleh. Okey, 1, 2. Okey. Nah. Aku tak stop, aku biar Rani. Jadi. Saja offer kan. Ni 500. Mana tahu tiba-tiba dia. Lawannya Letak kat kedai macam gini. Tu weathering. Nak boleh main. Ambil dia boleh pegang, rasa dia punya tekstur dia semua tu lah. Kalau yang jenis main betul gasak, yang ini okey lah. Tapi kalau yang ni memang main biasa-biasa tu. Main. Mana? Boleh main. Boleh main selepas dibeli. Boleh tak? Apa beli ni? Apa nama dia? Custom.
Tapi shock weapon dia tu. Ini saya cakap ini. Boleh dispose lagi. Boleh main lagi. Oh iya ke? Dia tahu. Dia kalau yang ni dia ada frame. Sebab yang ni memang dia punya output. Yang mana ada rarity, ada punya value dalam frame. Sebab kita ada lagi yang dalam frame banyak lagi. Ada ni yang top. Yang top kita ada. Ni dah satu set. Ni yang dah siap pasang. Boleh pegang kalau nak tengok. Nanti memang kita dah siap pasang dengan stand sekali. Masa ada kita akan packagingkan lah. Dan kotak. Boleh kan nak tengok gambar ke? Ni dah banyak dah orang macam berhati. Pergi banyak kali nak